Aynen doğru. Yavaş. Sen de. Anan kodan gelir ha da. Jangan jangan halah. Oh ya, dia apa nanti left kan tu nak. Di pali. Tasha. Hello. Yes. Siapa dah? ले आराम दोनों है क्या? ये सामान प्लेट हाँ ये लो मरे हाँ ये लो चालू था वीडियो
मैं इंडी सगळे बाहेर काढला बरे हल्ला दे हवे किरे हल्ला दे नेन Easy. Ra. Rare. Utkan sort. Nisora. Huh?